ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー。誰かを好きになることなんて私わからなくてさ、嘘か本当か知り得ないそんな言葉にまた一人落ちる。また好きにさせる。誰もが目奪われてく。君は完璧な究極の愛だ。こにさえ現れない一番星の生まれ変わり。その笑顔で愛してるって誰も彼も虜にしていく。その瞳かその言葉が嘘でもそれを完全な愛。
kena kepung pengintip. Hah? Pengintip salju? Macam mana boleh masuk sini? Kami bukan pengintip. Kejar! Ha, aku tahu. Tukaran sambal berani. Mataku! Mataku! Dah, cuba, boy. Mana kau nak lari? Aku tak ada masa untuk sembunyi. Berbola api! Sudah! Aduh, sakitnya. Hah? Bobo boy? Yaya, lepaskan dia. Hah? Lepaskan aku? Boy. Kat sini rupanya kau ditahan. Bila masa aku ditahan? Tahan sikit ya. Ha, tu tahan. Sakit! Sakit! Tahan diurut. Tahan diurut? Sebenarnya... Hah? Apa dah jadi ni? Kat sana! Sebab tu aku ada kat sini. Aduh. Alamak, ini dah nak campur, boy. Panglima Yanari. Mereka ni kawan kamu, Yaya. Hah? Panglima Yanari? Hah? Ya, mereka ni kawan saya, Panglima. Jadi, bukan Puak Bara yang serang kapal angkasa kami? Tidak mungkin. Senjata kami tak boleh tembak tinggi ke udara. Pelik. Jadi, siapa yang serang MOS kebenaran? Siapa lagi kalau bukan Puak Salju? Mereka memang sentiasa serang kami. Jemput makan semua. Sedap ni bau. Nanti Panglima. Mungkin ada racun. Racun? Aum. Hah? Okey. Clear. Boleh makan. Nanti Panglima. Pada racun juga ke? Maaflah. Kami perlu berjaga-jaga. Takut-takut ada percubaan untuk racun Panglima. Kita orang ni pula macam mana? Oh, tak apa. Orang tak penting boleh je makan. Jadi, kita orang ni tak penting lah. Janganlah cakap macam tu. Penting juga. Tapi tak seperti Panglima Yanari sebagai ketua kami. Ya, tanpa Panglima, siapa nak mengetuai kami menentang si Gardu? Memang Puak Bara tu tak boleh dipercayai. Lagi-lagi Yanari dari keturunan Pairapi. Pairapi? Oh, sebenarnya kami ke sini nak cari maklumat tentang penguasa elemental Panglima Pairapi. Kenapa Pairapi? Kenapa tak cari penguasa elemental Mas Mawais? Aku nggak tahu. Hah? Mas Mawais?
Jadi, ada 2 penguasa elemental kat planet ni? Kat mana saya boleh cari dia? Aduh, tak boleh ke cakap kalau tak pukul? Mas Mawas dah lama tak ada. Tapi keturunan Mas Mawas masih ada. Ha? Siapa keturunannya? Aduh, kena lagi. Akulah keturunan Mas Mawas.